Assalamualaikum Waalaikumsalam <coughs> Okey baik sebelum kita memulakan Q&A seperti biasa um, Eloklah kita sama-sama berselawat Alhamdulillah um, Rabbil Alamin Salatu wassalamu ala ashrafil amriya wa mursalin Sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in Ok seperti yang saya sebut pagi tadi Siapa yang tengok story saya Kita akan uh, Cerita Kita akan baca sedikit Tafsir daripada ayat Allah Yang saya memilih um, Surah Kejap-kejap um, lagi kejap, kita tanya Kita tanya-tanya eh. <coughs> Surah Al-Qalam okay, Kenapa saya cerita pasal Surah Al-Qalam Soal ni kita nak sampai ke ilmu Dengar eh, Al-Qalam tau Al-Qalam surah kedua dalam juzuk 29 um, lepas surah al-mulk siapa hafal surah al-mulk ha, lepas pada dah surah al-mulk surah al-qalam ayat ha, lain okey ke lain kena respon Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Nasrulnya surah Al-Qalam artinya pena, pena. Pena. Pen, bukan pena yang ini eh, pen, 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 pen alat tulis. Ia juga dinamakan surah Nun. Okay, ada, duduk, ada dua nama. Surah Qalam boleh Surah Nun boleh nama dia Iaitu surah ke-68 Dari jenis Makiyah Kecuali dari ayat 17 hingga 33 Dan dari ayat 48 hingga 50 Diturunkan di Madinah Maknanya ayat 17 hingga 33 Dan dari ayat 48 hingga 50 Diturunkan di Madinah Yang lain semua diturunkan ketika Nabi di Mekah ha, Jadi korang pun kena faham kalau sebut ayat makiyah maknanya ia diturunkan ketika sebelum hijrah. Kalau disebut madaniyah maknanya diturunkan ayat itu selepas daripada Nabi berhijrah ke Madinah. Siapa tahu cerita pasal hijrah? Tahu kan? Sekiranya malam ni kita tak nak, tak nak kupas pasal hijrah. Kita tahu kenapa Nabi berhijrah sebab nak sebar ke Islam. Diturunkan selepas turunnya surah Al Al-Alaq yaitu apa ayat pertama Quran yang turun Iqra bismillahirrahmanirrahim ladhi khalaq Iqra bacalah bismirabbikal khalaq dengan nama Tuhanmu yang menciptakan Jadi nak kata um, ilmu ni mula-mula sekali turun adalah baca Allah suruh buat apa nak dapatkan ilmu Mula-mula sekali Allah suruh Nabi buat apa adalah mem membaca. Bacalah Iqra. Tu mula-mula sekali. Perintah pertama. Kemudian Okey, Al-Qalam ni antara surah yang pertama diturunkan. Antara surah-surah yang pertama diturunkan. Maknanya terawal lah ada ada kata al alak atau mudathir muzammil ha, antaranya kolam pun dalam antara yang pertama diturunkan okey baca kita baca nun masuk nun Allah je yang tahu masuk dia wal qalami wa ma yasturun qalam, wa ma yasturun Demi kalam Demi pena Demi pena pen Demi pen Allah bersumpah dengan pen Dan demi apa yang mereka tulis hmm. Maknanya selepas pada membaca Allah suruh buat apa untuk dapatkan ilmu Me Menulis ha, Jadi itu je poin dia Suruh korang yang tengok live ni Kalau kita nak dapat ilmu Tak nak terlepas apa-apa Mana-mana kita pergi majlis ilmu um, Dapat info sikit Ambil buku tulis Dapat info sikit Ambil buku tulis Dapat Faham? Boleh faham eh? Dapat ilmu sikit Tu Tulis Sebab kita kalau nampak macam Hebat sangat otak boleh hafal macam-macam benda tapi bila masuknya kita dah buat melakukan sesuatu dosa, waktu itulah ilmu akan lari daripada hati kita. Jadi macam mana nak nak kejar balik ilmu tu? Dah lari ni. Nak kejar. Bila nak kejarnya? Tak payah kejar jauh-jauh kalau kita dah tulis. Ha, nah, jadi bila dah tulis, just buka balik buku. Sa. Oh, Ni aku lupa dulu Masa dalam live hari tu yang ini Okay Boleh faham? Okay menulis Diletakkan di permulaan surah untuk mengingatkan pembaca supaya mengambil perhatian tentang pengajaran yang terdapat di dalam surah ini. Allah bersumpah dengan kalam yaitu alat tulis yang dipakai oleh manusia untuk menuliskan ilmu dan pengetahuan kerana kalam atau pena itulah saudara kandung kepada lidah saudara kandung kepada lidah yang mempunyai peranan besar sama-sama dapat mentakbirkan dan melahirkan bayangan hati dan kalam itu merupakan nikmat yang terbesar daripada Tuhan kepada hamba-Nya Bermakna Allah Bersumpah dengan kolam yang dipakai untuk menulis kejadian alam di dalam meloh mahfuz dan juga perkara-perkara yang baik dan berguna yang telah ditulis oleh para malaikat Untuk mengingatkan makhluknya akan nikmat di antaranya mengajarkan manusia itu pandai menulis untuk mendapatkan pengetahuan dan ilmu, penge dan ilmu dengan perantaraan pen hmm. Lalu mengenai ini sebu sebuah, kabar yang diruayatkan oleh Ibn Abbas Makhluk yang mula-mula dijadikan oleh Allah itu ialah kolam ha, Riwayat Ibn Abbas Makhluk yang pertama sekali Allah jadikan adalah pen Ini riwayat Ibn Abbas Kemudian Allah bertitah kepadanya Tulislah Pena bertanya Apa yang akan saya tulis Kata Tuhan Tulislah keadaan yang telah lalu juga keadaan yang sedang berlaku dan yang akan berlaku sampai hari kiamat dari jenis amalan manusia atau ajalnya atau rezekinya dan atau kesannya maka kalam pun melakukan perintah Allah itu dengan menulis terus menerus apa yang akan berlaku sampai hari kiamat ha, itu dia sedangkan malaikat pun mencatat haa, amalan baik kita di, di kanan dan di kiri menggunakan pen wallahu alam Okay, sikit-sikit je baca tafsir sikit-sikit je Pasal live pun tak lama Live kan semenit je Live kan sejam je Okay, dah boleh lah Korang nak tanya apa? Biasa saya, saya jawab kat story je Lepas tu semalam, sorry tak buat live Pasal Pasal Ada recording Lagu lembaran Yuzuk cinta Okay, hari malam ni memang betul-betul free Allah Ramai cakap ma, ma minum tangan kanan Ustaz, minum tangan kanan Yang ini tangan kanan, yang ini tangan kiri Okay, tangan kiri saya ada nah, Nampak, sampai punya bukti, ada tanda lahir Tangan kiri Tangan kanan Masa saya kecil-kecil dulu -kecil Kalau saya terlupa Maca Masa Masa saya kecil-kecil dulu -kecil Kalau saya terlupa Mana kanan mana kiri Saya tengok tangan saya Tanda Ada tanda lahir Kiri Ya saya akan Save live dekat IGTV Sebab saya tak tahu macam mana Nak save live dekat Dekat story So saya save dekat IGTV Boleh rujuk ke sana Kalau ada apa-apa yang tertinggal Apa hukum menyambut hari ibu hari ini Ada macam-macam pendapat Ada yang kata boleh Ada yang kata tidak tak boleh Saya pula pegang yang tak boleh So sebagai saya hari-hari adalah hari Ibu Boleh ba? Eh? Okey, boleh ke kalau baca selawat, zikir waktu imam baca surah sunat? Okey, andai kata bila imam dah Wanallin, makmum pun amin dapat pahala sunat. Kemudian imam akan diam sekejap. Imam diam. Bila imam diam ni waktunya untuk apa? Um, makmum membaca al-Fatihah. Makmum baca Fatihah, makmum baca, Fatiha, baca al-Dhalin. Tiba imam pun dah baca surah baru. Contoh imam baca surah Taha. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alayka al-Qur'ana litashqa. Makmum tak hafal surah Taha. Jadi dia boring. Uh, masa ni jangan zikir jangan selawat makmum memang kerja dia kena dengar je waktu imam tengah baca surah kerja makmum dengar saja wa apa firman Allah dalam Quran wa idzaa quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun apabila dibacakan al-Quran fastami'u lah maka dengarlah padanya wa ansitu dan senyap ta'alakum Moga turhamun moga-moga kamu beroleh rahmat Allah Subhanahu wa taala Kenapa perempuan yang menghafal Quran tapi tidak memakai purdah? Tidak memakai purdah Lepas so. tu Dan sebabnya Memang dengannya kurang dipercayai kurang faham ha? Lah? macam menarik dah soalan mula apa ciri-ciri orang munafik dan fasik ustaz ciri-ciri uh, orang munafik dia depan macam kita semua tahu depan lain belakang lain depan yang paling besar sekali munafik adalah uh, contoh macam Musailamah Al-Kazzab dia kata dia Islam Dia kata dia Islam ni, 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 Ikut Nabi Tapi belakang Nabi sebenarnya dia kafir ha, Ni berat lah eh, ni berat dia tak mengaku pun Allah tu Tuhan dan dia bawa pem, dia bawa pengikut sendiri yang menentang nabi tapi depan orang Islam dia kata dia is Islam yang ini berat munafik ni kita tak boleh nak kata kawan-kawan macam kawan-kawan kita buat baik Contohlah ada kawan-kawan kita yang buat baik kat IG contoh contoh. Dia dia bukan kata dia buat di Islam depan IG, belakang dia kafir tak. Dia cuma buat baik, belakang dia tak apa -apa baik. Ha, itu bukan munafik. Ha, munafik ni lagi besar daripada itu. Boleh faham? Dan fasik ni orang-orang Islam yang selalu melakukan dosa-dosa besar. Contoh ayah seorang ayah nak menjadi wali kepada anak dia wali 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 anak nak kahwin anak perempuan wali uh, ayah ni selalu menuara selalu main judi dosa-dosa uh, besar je ayah dia buat yang kecil-kecil tak ada semua besar-besar uh, ayah hari ni uh, fasik lah tak boleh nak jadi wali So berat lah kerja orang pasir ni berat juga Dia bukan Islam Mulut kata di Islam hati menidakkan Ah ha, Ni berat Hati menidakkan Jadi kita semua berhati-hati Jangan Islam hanya di IC Tapi kita tak pernah mengamalkan cara hidup Islam Macam mana nak baca huruf dot Waqaf tak ada kol-kolah Mula-mula kita kena betul-betul uh, Pakar dalam menyebut sesuatu huruf Contoh daripada Do Do dan Wali dodna Minal mudni Mudo dan Wali dodo Okay Mana waqaf dia Do dan Wali dodna Wali dodna Dot baris atas dan dot uh, mati wal yududna jangan baca wal yududna itu salah sebab dad bukan huruf qalqalah kol wal yududna jadi bila jumpa dalam ayat al-Quran contoh seperti wa qul lil mu'minati yududna min absarihin wa qul lil mu'minati yududna kalau korang tanya saya terlalu kerap tentang benda ni Pun tidak akan mengubah apa-apa selagi Tidak mencuba pada uh, mulut sendiri Boleh faham tak? Maksudnya Quran ni tak boleh dipakai dengar je boleh boleh hebat Bo Pakai dengar je kita boleh ikut tak? Quran ni dengar ikut, dengar ikut, dengar ikut ha, Itu Quran <coughs> Boleh faham? cincin tu lawa boleh mana saya cincin tu eh? macam okay, saya cakap tadi hukum sambut hari ibu ada banyak pendapat ada yang kata boleh ada yang kata tidak boleh dan pendapat yang mengatakan tak boleh tu pasal meraihkan satu orang kafir ni jadi saya pun macam tak yakin jadi apalah kiranya salah ni kalau kita menganggap hari-hari adalah hari ibu jadi jangan meraihkan ibu kita cuma pada hari ini sahaja. Hari ini baru nak ibu, ibu kau lah bini di udara. Ibu bergenang air mataku. Oh ibu kau disiram bayu pagi. Kehilangan terasa kini dan kesepian dan aku ha, Jangan hari ni je macam tu Tiap-tiap hari nak kena layan ibu ni baik Tiap-tiap hari nak kena post pasal ibu mungkin ha, Tapi tak adalah kata hari saya post pasal ibu Maksudnya kita raikan ibu kita tu mungkin pada hari lain juga Jangan ikut orang kafe Orang kafe memang sambut hari ibu hari ni Orang kafe ni memang kerja nak memecah belah ke Islam Dia buat macam-macam perayaan yang pelik-pelik Ha, jadi orang Islam pun bagus ngikut dia orang kafir orang kafir zaman ini itu ikut orang ini ikut nah ha, jadi nak tahu tak kenapa orang kafir buat macam tu kadang sebab dia tak dapat nak kalahkan Islam dengan kekuatan orang kafir bila lawan dengan Islam dengan kekuatan dia akan kalah sebab Islam akan berperang kerana Allah dan Islam memang berperang untuk mati syahid tapi diorang tak berperang macam kita diorang perang untuk menang So, kalau dia agak-agak dah kalah, dia akan lari. Lepas tu, dia orang tak pernah menang, menang dengan Islam. Tapi, dia cuba untuk mengalahkan Islam melalui pemikiran. Wahabi tu orang yang, orang yang syadid dekat Malaysia. Korang kena tahu. Saya boleh uh, cerita korang Wahabi ni apa. Sikit je. Dia sikit je. Dia ada keliling kita je sebenarnya Wahabi ni. Wahabi ni dia bahaya juga. Dia menolak uh, dia menolak bid'ah. Ah. Contoh eh membaca Yasin uh, pada malam Jumaat. Nabi tak buat. Nabi tak buat. Jadi orang Wahabi akan datang kata bid'ah. Bid'ah ah ni benda yang Nabi tak buat. Jadi dia akan kata salah. Segala yang yang tak betul, yang Nabi tak buat semuanya salah, semuanya dosa. Jadi kita kat Malaysia minta, minta Makan tolak orang Wahabi ni Sebab Apalah salahnya Buat Yasin malam Jumaat tu Tetap baca Al-Quran Walaupun Nabi tak buat Nabi tak khususkan Yasin tu dibaca pada malam Jumaat Faham tak? Tapi orang Melayu ni Kalau disuruh baca Kata Nabi masuk baca Quran tiap-tiap hari Boleh tak kalau kita kata Okay Baca Quran tiap-tiap hari Orang Melayu tak buat tapi bila dia khususkan satu hari dalam seminggu tengok jadi macam sekarang orang boleh buat. Ah ha, orang Melayu boleh amalkan Maghrib lepas solat Maghrib ha, malam Jumaat baca Yasin. Tapi Wahabi kerja dia menolak. Tapi ada Wahabi yang senyap-senyap dia tak tak dia tak dia, dia tak setuju benda tu tapi dia dia tak dia tak ha, dia tak kacau orang. Ah ha, ni okey. Ah ha, golongan macam ni okey. Dia tak kacau orang Ada jenis wahabi ekstrim ni Dia haram Haram Semua haram ha, Itu So jangan tanya saya lagi, -lagi wahabi Sebab wahabi mungkin ada dalam follower saya juga Allahuakbar Bahayanya فَفِرُوا إِلَى اللَّهِ فَفِرُوا إِلَى اللَّهِ فَفِرُوا bermaksud bersegeralah kamu kepada mentaati Allah ha. Bersegeralah kamu kepada mentaati Allah uh, buat challenge Fafiru lagi Saya tak nak Saya dah pernah buat challenge Fafiru dulu Masa kat IG lama saya kan Saya dah buat Alhamdulillah mendapat sambutan Itu yang sampai keluar baju tu Tak apa kita buat ayat lain pula Satu lagi Wa ufawidu amri Ila Allah Wa ufawidu amri Fawidu Amri Ilallah lagi pun sedap juga Maksud sama macam Fafiru Aku menyerahkan urusanku Bulat-bulat kepada Allah ha, Fafiru bersegeralah kamu Kepada minta hati Allah hmm. Imsak Imsak ni penting Okay, ramai orang tanya saya macam apa jadi kalau makanan dalam mulut dengan kunyah. Contoh air ya eh. Kita minum air. Hmm. Apa tu? Azan Kita minum air Tiba-tiba Allahu Akbar Allahu Akbar Azan Mulut ada air ni Apa kita nak buat? Tuh. Ludahlah air tu Buat apa? Ludah air itu buang ha, Ada pendapat kata boleh telan Tak payah ikut ha, Kita nak selamat Nak selamat ni Dah azan kan Dah masuk waktu Kenapa yang ikut Nyentuh tu Buang je Buang air Okay uh, ha, Imsak Itu okay Inilah kepentingan imsak Imsak ni Dia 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 sebelum azan lagi Dah berbunyi Kalau ada kat kampung-kampung korang tu Biasa ada bunyi Ting ada bunyi sirin Sebelum azan Sirin tu sirin Sirin Bunyi sebelum azan tu ha, Masa tu Penanda untuk kita berhenti makan Imsak ni umpama lampu kuning Kalau kita pergi jalan raya hmm, Kalau lampu kuning kita tak berhenti lagi Datang kereta lagi ke pam Kecepek Berlanggar dengan Motorcar Pak Man tempe Belanggo dengan motoka. Hmm, jadi bila kuning kena buat apa? Bersedia untuk berhenti dan so Berhentilah senang. Paling senang berhenti je terus. Sebila so, kuning berhenti itulah imsak. Dah imsak berhenti makan lagi 5 minit ke 10 minit sebelum azan tu dah boleh berhenti makan lah. Tak payah nak gedik. Masa tu lah baru nak makan tu kata susun jadual susun jadual kalau kata kita bangun bangun lambat kenapa kita bangun lambat betul kan malam tadi mungkin kita tidur lambat jadi betulkan jadual tidur awal ha, itu yang menyebabkan sampai imsak sampai termakan dah makanan dalam mulut azan lepas tu kita lan lagi atun dok nanya saya ustaz macam mana adakah halal adakah sah dah dah pada saya puasa tu dah tak sah Azan dah kot Subuh dah menandakan waktu masuk Pak Mat memang masuk dua kali Pasal saya peminat cerita Piramli Kalau hidup tak bergurau senda Hilang nikmat cinta Saya peminat cerita Piramli So saya masukkan ambil scene-scene Dalam cerita dia Okay Mana lagi eh? Boleh ke solat subuh tanpa mandi? Boleh dek. Jangan awak dalam keadaan hadas besar je. Air mani dah keluar tu tak mandi wajib. ha, mana boleh solat itu? Ni pun bagus. Kalau kita tersilap baca surah dan sedar masa tahiyat akhir sah tak solat? Okay, contoh rakaat okey rakaat pertama eh rakaat pertama kita kita baca surah al 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq tapi kita baca illa illalazina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun ah ha, masuk surah watin lepas tu kita pun dengan confidencenya فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْضُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ Confident Padahal surah As Al-As dibaca surah Tin Dia pun رَقُوْا Allahu Akbar Dah lah salah Dugi pergi tarik lah Makmum belakang panik Kau Apa benda boleh kau baca ha. Contoh lah Lepas tu Masa nak nak bangun Rokat kedua tu Dia sedar Yang di Rokat pertama tadi Dia salah baca Jadi bila rokat kedua Dia kena betulkan balik Kesalahan rokat pertama Faham tak? Rokat kedua ada Rokat pertama salah Sebelum nak masuk rokat kedua Dia teringat Dia kena betulkan masuk rokat kedua Kesalahan bacaan dia tapi kalau disalah baca pada rakaat kedua ataupun selepas lepas itu dah tayar akhir baru dia teringat tadi dia baca asmawatin ah tak apa tak ada masalah sebab surah bukan rukun surah selepas al-Fatihah bukan rukun boleh faham tapi kalau salah baca al-Fatihah wajib kena tambah balik uh, rukun lain contoh dia baca Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Tarik nak tarik Sepatutnya Ihdinaf sirah Dia Siratan ladhi Lepas iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Siratan ladhi na'an'amta alaihim Dia turut ke situ Makmum kata Kepala otak imam Makmum kata eh Bukan saya kata Makmum kata dia makmum pun tak tegur. Jadi kepala otak dia balik makmum tu tadi. Sorry. Nak bagi faham. Ha. Okey. Makmum pun tak tegur, imam pun salah. Jadi bila tahiyat akhir imam tersedar. Aku rasa rakaat kedua tadi aku tak baca ihdinassiratal eh, mustaqim. Jadi al-Fatihah adalah rukun. Bila nak katanya rukun Imam kena buat apa masa tu? Tambah rakaat. Bangun balik. Allahu Akbar. Pada tayat akhir dah habis ni. Dah habis dah. Dah habis dah bacaan tayat ni. Fil alamin innaka hamidun majid. Tinggal nak assalam je. Tinggal nak bagi salam. Tapi dia teringat. Dia tak baca. Eh surah mustaqim. Eh surah mustaqim itu wajib dibaca dalam solat. Setiap rakaat. Sebab al-fatihah adalah rukun. Wajib dia bangun balik. Dan Ganti balik rakaat tadi Boleh faham? Okey Okay, kita jangan pening-pening Belajar santai-santai je Rambut pun ini okay, pun antara soalan yang famous setiap kali saya buat video baru soalan yang sama akan di, di, di ditanyakan kan saya dah sebut kunut itu sunat bila dengan tegiri, bila katanya sunat semua kita kena faham wajib dengan sunat sunat ni buat dapat pahala tak buat tak saya ulang sekali lagi sunat ni buat dapat pahala tak buat tak. Saya ulang lagi lagi. Sunat ni tak apa pandai apa nama eh eh underscore sofia bagus. Sunat ni buat dapat pahala tak buat tak tak apa tak dosa tak ada masalah. Jadi tak kisah nak buat ke tak nak Terpulang Imam tu nak buat kunut ke Tak nak buat kunut ke Kita sebagai makmum ikut sahaja Contoh kalau kita solat sendiri pula Ada pula tanya saya Ustaz kunut ni untuk perempuan Untuk lelaki je ke Ustaz Kami perempuan nak buat Ya Allah dik Awak nak buat witik Awak nak buat kunut Silakan Silakan Allah Sami Allah Liman hamidah Allahummahdina fi man hadait aafina fi man aafait atawallana fi man tawallait Terpulang awak buat awak nak tambah kunut nazilah ke nak tambah kunut-kunut yang lagi panjang macam imam Arab tu buat silakan kalau hafal lah kalau tak hafal buat kunut nazilah ha, eh hey, Allah tuan Kalau tak hafal buat kunut nazilah sahaja boleh faham? Okey, korang tengok video saya. Saya ada buat video kiraat. Saya belajar kiraat. Kiraat ni uh, kepada mungkin ramai yang ada yang baru follow saya, kiraat ni logat. Logat dan ataupun cabang bacaan dalam al-Quran. Macam kita Hmm, logat okey logat okey korang nak belajar kiraat daripada video saya boleh tapi korang jangan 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 apply dalam solat maksudnya belum sampai waktu lagi korang nak bawa kiraat ni dalam solat selagi tak berdepan dengan guru selagi tak berdepan dengan uh, bertalaki musyafahah antara mulut ke mulut maksudnya guru betul-betul depan korang baca daripada juz 1 sampai juz 30 Ha, masa tu dah dapat sanat Baru boleh bawa Korang boleh bawa dalam solat Tapi takat belajar dalam video je Tak cukup Saya buat video uh, uh, Dengan niat Dengan harapan Supaya orang tertarik dengan kiraat Orang tertarik dengan Al-Quran Sebab bagi saya Orang tak tarik, tertarik dengan quran Sebabkan cara, cara penyampaian itu Yang, yang bermasalah Biasa Tok Guru ngajar ngaji alif di atas a alif di bawah i alif di depan u a i u budak tu lepas 12 minit mengajar dia terlelap dia boring jadi saya cuba nak mengubah cara cara mengajar supaya menarikkan dia supaya mengajar al-Quran ni dengan berlagu dengan logat dengan macam-macam kiraat dengan taranum-taranum yang berbeza supaya orang lebih tertarik. Macam mana kalau kita ngajar budak-budak ABC, adik kodok CD depan aku. A B C D E F G. Budak tu pam pukul abang tu. Pukul abang dia. Ah ha, pukul abang dia. Tapi kalau betul cara guru tu ngajar A B C D E F G H I J K L M N O P budak tu akan begitu okey budak tu akan begitu bila dia dah seronok baru ilmu boleh masuk kat dia mengajar sangat penting dalam menuntut ilmu sangat penting kita seronok belajar sesuatu ilmu kalau kita tak seronok kita tak akan nak berusaha nak dapatkan ilmu tu macam tu juga saya dulu Kalau saya tak, tak saya tak tertarik dengan Al-Quran Saya tak suka Al-Quran Sebab guru cikgu-cikgu Al-Quran -cikgu Semua garang-garang Saya tak suka Jadi saya ubah cara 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 Saya ubah cara Saya pergi cari cikgu Taranum Saya belajar Taranum Saya gali minat Baru Kemudian bila minat Baru saya belajar dengan cikgu-cikgu yang garang tadi tu Maknanya dengan lagu boleh menyantaikan menyantaikan sesuatu dengan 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 muzik. Contoh kalau macam kalau korang Yelah macam saya, saya buat penerangan dalam video-video sebelum ni Kalau Sufian Suhaimi tu buat lagu Uh, dan tak seharusnya aku bertemu dirimu di dunia ini orang pukul dia orang pukul dia jadi dia pun buat lagu dan tak seharusnya aku bertemu dirimu di dunia ini dan ku ter tak ingat mak jadi buat lagu gitu jadi famous. Bila dimelodikan perkataan tu orang jadi tertarik. Ha itu kunci dia tu. Nak tarik orang dengan seni. Tarik orang dengan seni. Tarik orang dengan dengan seni. Memang salah lirik pasal saya bukan peminat supian. Adakah ibu berdosa terhadap anak-anak? Ibu berdosa terhadap anak-anak melalui pendidikan. Jika salah pendidikan ataupun tidak mendidik langsung. Ramai ibu-ibu yang membiarkan anak dia hidup di dunia secara mem menkhin mem, mem, mem ni tak leh kan menkhinzir buta mendidik secara leweh dibiarkan anak dia tu macam anak aku dah besar Ikut sukalah dengan buat apa Salah eh Anak-anak ni berperingkat lah cara didikan Sebab tu ada banyak buku cara mendidik anak Ada pula buku cara mendidik anak dengan Al-Quran Mana pergi um, Kenapa tidak membuat kajian dan tidak mencari inisiatif Untuk mendidik ha, Jadi boleh jatuh rusuh sebab Tanpa didikan agama Dan tanpa didikan yang betul anak akan jadi rosak sehinggalah lahir co coki saya bukan nak salahkan mak ayah dia saya tak tahu siapa mak ayah dia mungkin meninggal ke apa tak tahu tapi tengoklah apa jadi kecil-kecil dia buat video buat video baldi main air malah ni saya tak nak nangis buat buat main air dia pergi main air buat slow-mo lepas tu Siapa weh Memang orang kata Memang orang akan cakap Siapa weh didik budak ni Haa macam tu Betul tak Siapa weh didik budak ni Haa Cakap pendidikan awal Paling penting Bukan daripada sekolah Bukan pada guru Tapi pada rumah Pendidikan terawal Adalah daripada rumah Daripada ibu Ayah Tapi jika kita dah didik Dengan betul Kita dah didik dengan betul Dengan agama Tapi anak Dah besar Tetap memilih jalan yang salah itu terpulang kepada Allah Bukan kita manusia yang kena judge Faham tak? Bukan kita manusia yang kena judge Mak ayah dah didik betul lah Tapi besar-besar anak tu tetap terpesong daripada agama Allah ha. Antara Allah dengan ibu ayah itulah. Aku tengok cara kau didik Allah cakap Allah tahu cara kita didik Dan Allah faham betapa susah payah yang kita didik Kalau gagal mendidik Allah tak salahkan mak ayah dah Kalau betul usaha dia dah betul-betul nak buat Betul-betul didik tu usaha doa semua dia buat Tapi kalau takat usaha dua tiga kali Lepas tu mengalah Ah ha, Itu semua Allah akan persoal tu Wallahualam Aduh, kita masuk isu coki eh. Saya pun tak suka tengok orang asyik hantar saya video dia. Dah, saya pun tengok pula. Benda weh, slow-mo tu pun benda weh. Okay, itulah masalah dia, viral. Yang masalah adalah viralkan dia. Siapa yang viralkan dia? Budak-budak lain. Budak-budak lain ni bukan budak-budak bayi-bayi kita, betul tak? Yang viralkan dia mesti budak-budak bayi dia. Okey, budak-budak bayi dia ni mana mak ayah dia? Hmm, itu pun kita nak kena ni juga. Aduh, astagfirullahalazim. Diberi anak tu main telefon waktu kecil. Astagfirullahalazim. Itu kata topik eh, itu kata topik. Macam mengata orang pula. Kita marah, marah kena marah tak? Kalau tak marah, siapa nak betulkan dia orang tu? nak pergi raya kat rumah boleh. Ayah faham. PM kata tak, PM kata boleh kalau duduk satu daerah. Kalau rumah tu dah merentas negeri tak boleh. Oh. Ini saya pernah terang kat ni. Er. Uh. ustaz yang kita kena baca surah ke depan tu boleh jawab. Okey. Imam boleh baca ayat sesuka hati dia nak pilih mana-mana ayat. Contoh kalau dia baca surah ta kemudian rakaat kedua dia tak nak habiskan surah ta dia dia baca surah Qul Huwallahu Ahad. Tak ada masalah. Cuma kena ikut daripada depan ke ke belakang. Jangan kita dah baca surah Qul Huwallahu Ahad, tiba-tiba rakaat kedua kita baca surah ta Yang itu tak betul. Sebab mengikut turutan Al-Quran, surah pertama apa? Al-Fatihah, Al-Batu Al-Baqarah Boleh faham tak? Ha, itu je Pak nampak, ada abang tengah marah ni Abang, -abang tengah marah ni Kita bingung budak-budak ni Sabar bang, sabar Saya pun kalau boleh, kalau kalau bulan puasa ni boleh maki orang Kalau kita dibenarkan maki orang, maki ni Tapi sabar, sabar Takat boleh sabar, sabar Okey, ni video semalam eh. Ini yang saya kata semalam Mukbang tu Mukbang Mukbang Macam Allahu Akbar Allahu Akbar Bang Video makan-makan gitu Jadi kalau dengar tu macam satisfish okay. Lebih baik mengelakkan Dikhuaturi Jatuh makro Sebab kita berselera Ketika puasa melihat makanan Ketika ketika puasa kita tengok video makanan. Ha yang ini bahaya. Kalau boleh setiap insta famous yang buat video makanan waktu bagaimana? Waktu orang puasa kalau rasa video tu viral, video tu banyak view, achieve to achieve. Ah, ha, minta insta insta famous ni alert lah. Achieve kan video-video makanan ni. Eh, chief ni simpan sekejap. Kang malam kan orang dah boleh makan, post lah balik. Maksudnya, keluarkan balik. Ha, ni dia kita tontonkan video-video makanan tu kadang. Kan? Dia, dia merosakkan kita punya ni juga. Boleh jatuh makro kalau kita dah ter... Abang dah telan-telan air liu kan. Sodap je lah air milo ni. Sodap lah air... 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 air Terbikai susu ni. Usah lah ada lah T-Life masa, masa poso ni ah ha, T-Life okay, Yang ini bagus Yang ini soalan yang bagus Saya pun baru, baru praktik je benda-benda benda-benda gini Apa Ustaz Bawil mak Ustaz marah Dan Ustaz terasa hati sedikit ha, Terasa hati eh Terasa hati Okay, daripada mulut kita mengeluarkan kata-kata yang tak, tak tak yang menyakitkan hati mak kita pula lebih baik kita diam masuk bilik ha. Ya yes, saya orang Negeri Sembilan Cik Kak Mak saya orang Negeri Sembilan Sembilan boleh kalau kalau terlupa kun uh, terlupa awal lepas tu terlupa juga sujud sawi habis solat baru ingat kena solat balik tak payah macam so, saya cakap okey so, awal kita kena tahu juga tadi awal adalah sunat sujud sawi pun sunat tapi kalau tak buat dua-dua tak ada masalah ia cuma sunat yang digalakkan iaitu sunat yang dituntut kalau tak buat apa apa terjadi pada kita rugi pahala sunat itu sahaja Macam mana yang tadi ya? Dengan panjangkan nafas tadi kita, kita patut patutnya masuk topik tu Macam nafas nak banyak nafas. Tanya balik, tanya balik seorang. Minta sahabat-sahabat, sahabat-sahabat seorang tanya. Panjangkan nafas. Darul Furqan ada buka infak apa tak? Infak Infak hmm, Ada Boleh follow IG Darul Furqan Tahfiz Darul Furqan uh, Kemudian boleh boleh infak Kalau ada tulis kat situ Saya pun tak perasan lah Sebab saya tak pegang IG tu Okay, macam mana tip nafas panjang? <coughs> okay, eh? Kalau saya bagi tip ni, tolong ikut, eh. Okay. Baca Al-Fatihah. Sampai Waladzolid. Cuba. Satu nafas. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال Cuba buat satu nafas. Okey. Kalau kata dah sampai Al-Fatihah, dah sam boleh buat satu nafas. Eh, hey, Anik Muhai, Allahuakbar Akbar. Sahabat, sahabat Instagram. Tak pernah jumpa kau, Ronik. Macam mana aku rupa si Anik depan-depan ni. BB pink macam ni, Anik, kalau jumpa kau depan-depan di beping. Nanti kita jumpa kan. Okay, Fokus, fokus. Fokus. Okay, Kalau kata nafas dah boleh lebih daripada wale dhalin, masuk surah lain. Masuk al-Baqarah kalau boleh. Ah ha, tu nama latihan. Kalau selagi tak boleh paksa. Nafas tu kita kena paksa. Kalau kita pemalas contoh macam So, ada student saya sampai alhamdulillah rabbil alamin dia dah gitu. tu tak sampai ya ustaz. Ha, dia buat ngada-ngada gitu memang saya sibai. Air. ni kau nak apa panjang tak? Nak apa panjang tak? Hmm. Kadang-kadang memang kena garang sikit budak-budak ni. Kalau main banyak sangat, dia nak sesuatu yang besar, dia nak dapat sesuatu yang yang susah tapi pemalas itu nganga -ngang. usah, usah. Hmm, mulut so kena paksa diri ni diri kita ni kita yang kena kita kena paksa saya ulang sekali lagi <coughs> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Okay, kalau buat balik daripada awal buat balik daripada awal sampai sampai faham sampai kita selesai بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم <coughs> okay Sekarang ni saya dapat sampai Bismillah je Tapi saya nak paksa diri saya Saya nak sampai Alif Tamim <coughs> Cuba eh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام cuba Cuba Tanya, tengok, pas, Saya tunjuk kat korang tadi betul-betul Macam mana saya buat daripada awal-awal tadi Mula sampai wala dalin je boleh Lepas tu saya buat lagi sekali Boleh saya paksa diri saya sampai bismillah Saya paksa diri saya sampai arif lamin pula Kalau saya nak paksa sampai zalikal kita Bula rabafi boleh Boleh tak ada masalah Tapi kena memaksa kena paksa. Kalau tak boleh buat lagi. Buat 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 sampai boleh. Sebab saya pun melalui proses tak boleh juga sampai alhamdulillah rabbil alamin dah semput. Berlatih, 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 berlatih sampai boleh. Okey. Okay, ini bukan nak tunjuk saya perform ke tak perform. Sebenarnya ramai lagi kori-kori yang boleh buat lagi panjang pada ni. Saya cuma nak tunjuk contoh pada korang saja. Pemakanan tak ada kena mengena dengan nafas, jangan risau. Kalau semput, saya buat check up ke hospital pakai game dinosaur hembus api pun tak lepas. Eh boleh, tu saya cakap berarti. Kalau macam kita, kita cakap kalau kalau pemalas macam sekali dua je buat, lepas tu dah letih, penat, betul dah tak nak buat, Ha, tu memang takkan dapat. Macam latih dah tak sampai, buat lagi. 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 Sampai, buat lagi sampai, sampai. Faham kan? Eh? Macam mana nak buat suara kita sedap baca Al-Quran nak juga rasa dengan bacaan sendiri? Okay, yang ini pun soalan yang agak penting juga. Seberapa kerap kita baca Al-Quran? Kalau kurang baca, maknanya kuranglah sedap. Kalau banyak baca banyak banyaklah sedap. Ha itu ini sangat betul. Saya betul-betul saya yakin. Kalau banyak baca Quran, bacaan akan jadi semakin sedap. Semakin hari semakin sedap, semakin hari semakin sedap. Tapi kalau hari ini baca, esok tak baca, lusa baca, tulah tak baca, baca on off on off on off on off suara tak suara kita akan berada di tahap yang sama saja. Hmm. Kenapa sampai muka saya pun nak tahu eh Itu menjadi soalan ni Kenapa muka ustaz bawah tu ada garisan Korang pernah tengok cerita Naruto tak? Kawan-kawan saya panggil saya Itachi tau oh. Saya pun tak tahu pahala ada garisan Sabar bang, jangan marah budak-budak Budak-budak memang suka tanya soalan yang sama Namun budak-budak Masa kecil lah kena banyak bertanya Sebab bila dah besar nanti ha, Dah malas bertanya kan Jadi Orang yang mal malas bertanya ni Dia tak tahu jalan apa Al-Quran kata fas'alu ahlaz-zikri in kuntum la ta'lamun fasalu bertanyalah kepada ahlaz-zikri kepada orang yang orang yang pakar segala benda yang kamu tak tahu hmm sebenarnya orang yang pakar ni Allah yang beri ilmu kepada dia Supaya dia menyampaikan kepada orang lain ha. Ah. Ahla zikr Saya Okay Ni pun soalan yang paling kerap eh Ustaz umur berapa Sampai saya dah tulis Umur saya dekat bio IG saya Tengok kat situ Furqan Fawaz 20, 22 years old Macam lagu Taylor Swift I'm feeling when 22 22 kan ha, ah, saya saya jarang nyanyi lagu Taylor Swift jadi lidah saya tak berapa cantik so saya, saya, nyanyi lagu dia tak sedap tapi bila nyanyi lagu One Direction okay. I'm sorry if I say I need ya But I don't care, I'm not scared of love Cause when I'm not with you, I'm weaker Is this so wrong? Feel so wrong Cause you make me strong ha, Pasal saya dah hari-hari sangat dengar lagu dia Saya pun dah latih lidah saya Sebut apa yang One Direction sebut Saya pun dapatlah makros macam dia Nah, ha, itu Macam tu juga Quran tadi Kalau kita tak baca selalu Jarang sebut Tiba-tiba nak baca sedap macam Arab baca Memang tak dapat ha, Sebab tu kena tiru selalu baca macam syekh tu baca sebiji contoh saya tunjuk selagi tak sebiji jangan berhenti Allah kita ada lagi 2 minit live kita sambung bila-bila eh nanti akan datang kita buat live lagi terima kasih kepada 700 orang yang turun -turu naik masuk ni yang join malam ni moga dapat manfaat ha jangan lupa Korang dah tulis kan? Saya awal-awal kelas tadi saya dah saya, saya dah saya dah, dah bagi tahu kena menulis. Kita dah baca tafsir surah Al-Qalam tadi, tafsir kot. Kita dah baca tafsir surah Al-Qalam. Tapi pentingnya menulis. Okey. Ustaz nak pergi mana? Saya uh, ada orang cakap saya ni tak ada kerja lain eh? melayan melayan peminat ni. Tak ah, saya ada banyak kerja lain. Di samping korang menyoal saya Saya akan mencari jawapan Kadang ada jawapan yang saya tak boleh jawab direct Saya akan rujuk uh, Rujuk Rujuk uh, ahli keluarga saya, abang saya ke Ataupun saya boleh rujuk Buku ke Macam ramai ustaz-ustaz kan, Yang selalu jawab soalan Entah ini ustaz Azhar Jadi terima kasih dan teruskan bertanya jangan risau ada ada masa saya jawab seorang-seorang. Ada masa saya jawab seorang-seorang. Okay, segala yang buruk datang daripada daripada saya sendiri yang baik dan ma asabaka min hasanatin fa min Allah apa yang baik datang daripada Allah wa ma asabaka min sayyiatin fa min nafsik dan yang buruk dan celak itu datang daripada diri saya Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye Ustaz Naruto. Bye bye. Bye bye Hinata. Bye bye Sakura. Bye bye Tsunade Bye.